Alhamdulillah, daripada start majlis semuanya berjalan dengan lancar. Planner dan juga pengantin have a good communication. Semuanya okey, makanan pun sedap, ayam masak merah sedap. Dan Alhamdulillah, majlis ni berlangsung dan meriah lebih daripada apa yang saya bayangkan. SOP yang Rumah Majlis terapkan, Alhamdulillah, semuanya betul-betul mengikut SOP yang ditetapkan. Semua orang jaga SOP dengan betul dan Alhamdulillah lah, semua okey. Happy, Alhamdulillah. Puas hati, MC pun sangat membantu untuk memeriahkan majlis, manage majlis, proses, Alhamdulillah lah. It's very good, everything was so fine and Alhamdulillah, the peaceful environment and everything, the food and everything is so fine. I give all 5 stars because I'm successful here. So, thank you so much. Of course, Alhamdulillah. Ini rumah majlis memang terbaik. Senang untuk manage semua. Ingat kenduri, ingat rumah majlis.